نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله خير الأمين وعلى آله وصحبه والتابع التابع التابعهم بأحسان إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد Yang saya kasihi pengacara majlis yang berusaha pengurusi Masjid Al-Abrar Taman Peruda, Tuan Imam, Ahli Jawatan Kuasa, Tuan-Tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah. Alhamdulillah sampai juga saya di sini. Walaupun Tuan-Tuan kalau siapa nak pi ke Kepala Batas ataupun nak pi ke Selatan dekat lepas pada tol Sungai Petani Selatan tu ada satu aksiden trailer terpusing tuan-tuan. Jadi saya belah sini jam. Saya heran pasal apa rupanya pakat duk tengok. Tengok trailer tu belah ni jam belah sana jam. Jadi alhamdulillah sampai saya sembahyang situ dulu, terus mai sini lah. Terima kasih tuan-tuan kerana sudi jemput saya. Tuan-tuan tahulah saya ni mukadimah yang lembut tapi kasar tuan-tuan. Boleh no? Boleh tak boleh ikut suka aku lah. Siapa suruh panggil. Mereka dah tahu dah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dikasih dan dirahmati Allah. Bila kata ma'al hijrah. Nabi tak sambut tuan-tuan ma'al hijrah ni. Yang sambut ialah zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar lah yang menetapkan tahun hijrah. Zaman Sayyidina Abu Bakar juga tidak. Tak berlaku. Sayyidina Umar ni masa tu tuan-tuan. Para sahabat ni. Berjumpa dengan Umar. Ya Umar, ya Amir Mukminin. Tahun Masihi untuk orang Kristian. Yahudi ada tahun dia. Kan? Orang Hindu pun ada tahun. Orang Cina pun ada tahun. Tapi orang Islam ni tak ada tahun dia sendiri. Tak ada tahun dia. Maka Saidina Umar buat penyumpaan para sahabat. Lalu bagi cadangan. Ada di antaranya Anas bin Malik. Dia kata, Amir Mukminin, apa salahnya kita mulakan tahun Islam ini ketika mana Nabi lahir. Nabi lahir kan. Kemudian ada sahabat kata di antaranya Abdullah bin Umar, di antaranya Abdullah bin Abbas, kita mulalah ketika Nabi dilantik menjadi Rasul. Tetapi tuan-tuan, Sayyidina Umar ini di antara orang yang hebat. Nabi pernah bersabda, jika sekiranya ada Nabi selepas aku, Umarlah orangnya. Sebab Umar ni disebut pendahulu wahyu, disebut syahid mihrab. Tuan-tuan, tu hebat no. Sayyidina Umar juga disebut apa tuan-tuan? Di antaranya Sayyidina Umar disebut sebagai asyarul mubashirina fil jannah, 10 orang yang jamin masuk syurga. Di antaranya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ni hebat tak hebat? Dia kata apa salahnya kita mula tahun Islam ni ketika Nabi hijrah. Tu yang disebut tahun Hijriah. Kemudian sahabat duk berlawan. Kita nak mula bulan apa? Bulan satu tu bulan apa? Anas kata kita mulalah Ramadan. Ramadan tu ialah bulan pertama. Sahabat yang lain kata kita mulalah ketika mana Nabi larang berperang. Di antaranya kita mula ketika bulan Zulhijjah, bulan haji. Ada yang kata kita mulalah bulan Safar. Maka Sayyidina Umar kata apa salahnya kita mula dengan Muharram. Maka Muharram itu ialah bulan yang pertama dalam Islam. Maka dimulalah zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar ni hebat tak hebat? Dialah yang menentukan di antaranya apa tuan-tuan? Sembahyang tarawih 20 rakaat. Zaman Nabi tuan-tuan tak ada sembahyang tarawih bersama jamaah. Sayyidina Umar lah. Sebab Nabi kata di antaranya sahabat-sahabat aku ni pengikut aku. Siapa yang ikut sahabat aku ni, dia mengikut akan aku. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dimulakan dengan hijrah. Kita pun sambutlah ma'al hijrah. Semua pakat hijrah. Kan? Di negara Arab tak ada kan? Malaysia dengan Indonesia, Thailand kan? Ma'al hijrah kita sambut. Pakat gantung poster. Kemudian pakat sallallahu ala Muhammad. Mangkit pukul 4 pagi. Mai duduk dekat padang, haram subuh pun tak sembahyang. Allahu Akbar. Balik pula pukul 12. Tidur, letih tuan-tuan. Lohok pun tak sembahyang, masuk asap. Punya semangat nak sambut apa? Orang kata apa? Ma'al hijrah. Begitu juga nak sambut maulid Nabi. Tuan. Kita lepas ni maulid tak? Lepas maulid kita sambut Isra' Mi'raj. Lepas Isra' Mi'raj kita sambut Ramadan. Lepas Ramadan haji. Dia ulang macam tu lah. Saya pun bila Mei bulan ni kena Muharram.
Allah pening tuan-tuan. Kita nak cerita apa tentang Muharram ni? Cerita tentang Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ni hebat tak hebat? Zaman Nabi banyak para sahabat berhijrah. Kalau tuan-tuan tahu, di Jordan ada satu perkuburan hampir 40 ribu para sahabat mati. Kerana berjuang, kemudian balik daripada peperangan, mereka kena penyakit taun. Syahid 40 ribu orang. Di antara sahabat yang paling banyak tuan-tuan, banyak di tempat, ialah di Damsyik. Di Syria banyak para sahabat, di antaranya Bilal bin Rabah mati di sana. Di antaranya banyak Ahlul Bait. Saya pernah sampai di Syria tuan-tuan, Nabi pernah bersabda, Nabi Isa akan turun. Tuan-tuan tahu tak Nabi Isa turun di mana? Bukan Taman Peruda. Tuan-tuan jangan tunggu, memang tak ada. Sini Isa bin Ahmad. Ada seorang lagi, Isa Samad. Dekat tu, Negeri Sembilan tuan-tuan. Itu tak boleh pakai tuan. Yang Nabi Isa yang nak turun ni, turun di Damsyik. Satu masjid nama Masjid Umawi. Tuan-tuan pernah dengar tak? Anak muda mungkin tak pernah dengar. Masjid Umawi ni saya pernah pi tahun 2009, masa sebelum perang. Masjid Umawi tu ada satu mihrab. Di luar masjid ada dua menara. Satu menara yang dibuat oleh kerajaan Kristian, dulu gereja. Kemudian ketika kerajaan Sayyidina Umar, mereka tawan, mereka ubah gereja tu kepada masjid. Ada dua lah. Satu menara masjid Islam, satu menara gereja. Mereka tak buang. Kalau tuan-tuan masuk dalam Masjid Umawi tu, dia ada tempat baptis untuk orang Kristian. Banyak orang Melayu tuan-tuan, orang Iran, mereka pergi pegang tempat tu. Pegang tu usap. Saya tanya seorang Arab, ni mazal ya syekh? Dia kata, hadal min indillah. Ini pada Allah ni, kata bagus. Saya kata, hadal laisa min indillah. Dia kata, bukan. Yang ni tempat baptis orang Kristian. Lalu dijaga untuk warisan sejarah. Orang Melayu kita pun pegang juga. Bengong dia. Jenis tak tahu apa tuan-tuan. Sebenarnya pi melawat tu, mihrab tu tuan-tuan, Nabi Isa akan turun di situ. Nabi Isa akan turun ketika mana Imam Mahdi telah pun dikenal. Mereka kenal tuan-tuan, maka Nabi Isa akan membaiah Imam Mahdi. Di mana? Di Masjid Umawi. Suatu pagi bila Imam Mahdi nak jadi imam, masa itulah Nabi Isa turun. Bila turun tuan-tuan, Nabi Isa tolak Imam Mahdi jadi imam. Dan Nabi Isa tuan-tuan, bila turun di situ, dan Nabi Isa akan duduk di Madinah selama 40 tahun, dikatakan. 40 tahun. Dan Nabi Isa akan mati di Madinah setelah berkahwin dan dapat anak. Dan Nabi Isa juga akan dikebumi di sebelah, di belakang Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sebab tu kalau tuan-tuan pi di Madinah, bilik Sayyidatina Aisyah tu ada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas Nabi ada Sayyidina Abu Bakar. Lepas Sayyidina Abu Bakar adalah Sayyidina Umar. Sepatutnya di belakang Umar adalah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Ha, tetapi Sayyidina Aisyah dengar bagaimana Nabi bagi tahu akan dikebumi Isa di situ. Maka Sayyidina Umar minta kebumi belakang Sayyidina Abu Bakar, kosong satu lagi ialah untuk Isa Al-Masih radhiyallahu anha. Sebab itu tuan-tuan, kita duk tunggu lah ni. Kedatangan ni yang kata Imam Mahdi Nabi Isa ni. Tanda-tanda kecil ni semua besar. Semua dah berlaku. Contohlah ni jerubu tuan-tuan. Ulama Yaman ni tuan-tuan, dia kata hadza yakhshannas, hadza duqan yakhshannas, hadza azabun alim. Di antaranya tanda-tanda akhir zaman nanti, Allah akan datangkan asap. Asap ni tuan-tuan yakhshannas, memensankan manusia. Nah, hari ni sekolah cuti. Esok anak saya kata alhamdulillah, sud cuti juga. Esok lepas subuh ayah nak tidur lagi. Saya kata ikut suka hang ah. Sud cuti tuan-tuan. Esok cuti weh. Macam cuti tak? Tak, teruk, apa, ya. Orang mengaji sekolah kerajaan yang pun mengaji sekolah swasta. Macam mana? Kerajaan bagi cuti. Kena sokong kerajaan, tuan-tuan. Ha, saya penyokong kerajaan, tuan-tuan jangan sesah hati. Ha, saya malam ni tak ada politik. Eh? Ha, untuk law lah, sagi law ni lah. Sagi belum tahu, tuan-tuan. Ha. Alhamdulillah, tuan-tuan. Nak Sayyidina Umar ni tuan-tuan, dia hantar para sahabat hijrah. Di antaranya apa? Di antaranya Amru Al-As. Amru Al-As berhijrah sampai ke Mesir. Amrulah yang membuka Mesir. Kalau tuan-tuan pi tuan-tuan di Kaherah tu ada satu masjid Amru Al-As. Masjid biasa ya. Tetapi ketika Ramadan tuan-tuan beribu orang. Kerana apa? Malam terakhir Ramadan Jibril turun. Bukan daripada langit. Seorang imam nama Jibril.
Nama dia Jibril. Dia baca Alhamdulillahirrabbilalamin. Orang dengar. Kita Alhamdulillahirrabbilalamin. Lepas tu mukadimah tuan-tuan. Jibril turun, itulah masjid Amru al-As. Allah hebat. Amrulah yang membuka Mesir. Di antara lagi zaman Saidina Umar, dihantar sampai membukanya akan Istanbul. Siapa buka Istanbul? Istanbul yang membuka seorang sultan nama Muhammad Al-Fatih. Tetapi yang berjuang untuk membuka Istanbul ialah namanya Abu Musa Al-Sa'ari. Abu Musa ni tuan-tuan, dia mati sebelum sempat buka Istanbul. Kemudian Muhammad Al-Fatih lah yang buka. Lalu diberi nama Islambul. Bila Turki tuan-tuan, ditukar kepada nama Turki. Kepada Istanbul. Islambul tu kota Islam. Yang membuka di antara Muhammad Al-Fatih. Sebelum tu, Musa, Abu Musa Asy'ari. Abu Musa ni tuan-tuan, ketika dia mati, dia pakai ke bumi dekat tempat tu. Apa, orang panggil castle apa? Kat istana, castle tu orang panggil apa? Orang putih kata castle. Orang Melayu kata apa? Kota. Ha, tengok. Orang raja orang putih tahu. Ni hang tanya apa, hang dah tahu. Nengok. Habak lah sikit. Kota orang lama nak jenis mengaji apa? LCE kan? Kita SPM nak LCE. Castle tu kota. Dia mati di kebumi di tepi kota tuan-tuan. Bila kebumi, ketika Muhammad Al-Fatih buka Istanbul, Muhammad Al-Fatih nak pindah kubur Abu Musa Asy'ari. Pindah tuan-tuan, depa korek tengok-tengok mayat Abu Musa Asy'ari masih elok. Wala tahsabannalladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Hidup tuan-tuan, duk elok lagi, bukan hidup, Allah bagi rezeki. Duk elok. Bila elok, Muhammad Al-Fatih ni turun. Bila turun tuan-tuan, dalam kisah kata dia pegang kaki Abu Musa Asy'ari, dia nak cium. Ketika nak cium, kaki itu bergerak. Dia pegang, kaki itu bergerak. Dia pegang, kaki itu bergerak. Maka ulama kata, Abu Musa Asy'ari malu kepada Muhammad Al-Fatih. Kerana dia tak boleh buka Istanbul, tapi Muhammad Al-Fatih boleh buka Istanbul. Tengok, para sahabat berhijrah. Di antara sahabat yang hijrah yang mati di Damsyik siapa? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah mati di Damsyik. Banyak sahabat mati di luar. Sebab apa? Untuk dia yang datang ke Indonesia. Tabi'in datang untuk sampai Islam. Kalaulah tuan-tuan, para sahabat, para tabi'in tak bawa Islam ni sampai kat kita, kita Islam lah tuan-tuan. Saya ni tuan-tuan tadi mai konor kot tu. Bukan mai kot ni. Tapi konor masuk dalam. Ada rela duk jaga. Tuan-tuan tak ada belah sana. Tuan-tuan masuk kot ni kan? Tuan-tuan masuk ke sana. Ada rela. Saya ingat tempat tu lah. Taman Perudah. Rela tu tengok-tengok saya tu. Masuk-masuk tokong Hindu. Parking punya banyak. Saya pun keluar-keluar. Cik, ni tokong cik. Dia kata, lah, you kena jaga. Dia buat macam mana, cari makan. Dia kata, nak apa, Taman Perudah tak mana. Dia kata, ustaz keluar balik. Dia kata, dekat tu, apa, IKM. Lah, tidak tadi, pergi ceramah kat tokong kan, tuan-tuan. Lepas pipi, buat tiga lain. Alhamdulillah, tuan-tuan. Sebab apa? Kerana para sahabat hijrah sampai Islam kat kita. Nuh, mai di Aceh dulu. Tuan-tuan, mai di Aceh tu. Bila mai Aceh, kemudian Alhamdulillah Islam tu sampai ke Melaka. Masuknya Sultan Muzaffar Shah. Bila masuk Sultan Muzaffar Shah masuk. Bila masuk tuan-tuan, akhirnya Islam berkembang. Islam berkembang bukan di Melaka. Yang pertamanya Islam berkembang di Terengganu. Ada batu bersurat. Kemudian berkembang. Terus ke kerajaan Champa. Kerajaan Champa Islam kata. Kemudian kerajaan Pasai. Pasai nu, belah nu. Semua Islam ni. Kemudian kerajaan Melaka Islam. Alhamdulillah Islam tu sampailah ke ni Kedah. Kalau tak sampai kat Kedah, tuan-tuan tahu tak siapakah yang mula ni duduk di sini? Hindu. Tu yang apa nama? Merbuk tu apa? Candi Hindu tuan. Tidak semua ni. Semua tiga lain. Saya tiga lain buat. Saya empat lain lah. Saya empat lah. Saya penceramah. Dah lah bagus lah. Ya, nentang, calang, nentang, mampus. Tapi kerana para sahabat, para nabi, para apa nama, Nabi Muhammad dan para sahabat bawa Islam, kita Islam. Sebab tu saya cerita dalam ceramah, kalau nak ikutlah saya ni, bukan keturunan mai daripada Islam.
Mai pada siang tu naratiwat, tuan-tuan. Saya adik-beradik kalau belah yala tu naratiwat. Memang bukan Islam. Nama Abdullah Khairi bin Haji Harun. Haji Harun, Haji Syafi'i. Haji Syafi'i, Haji Awang Muhammad. Islam lagi ni. Haji Awang Muhammad bin Haji Ishaq. Lepas Haji Ishaq ni, Tok Mengketi. Tok Mengketi ni bukan Islam. Tapi masuk Islam, anak dia nama Haji Ishaq. Di Mekah. Lepas Tok Mengketi, nama Vijot. Kami ada salah silah ni. Kalau saya pergi dekat apa Universiti Songkla, ada seorang Dr. Abdullah. Itu sepupu saya. Tapi tadi cakap Melayu. Cakap siang, kokang. Aku pun tak faham, tuan-tuan. Tapi ada beradik, muka sebiji dengan saya, tuan-tuan. Nama dia Dr. Abdullah. Saya Abdullah Khairi, lebih sikit. Tuan-tuan. Nama Dr. Abdullah. Dia pensyarah di Universiti Songkla. Selalu jumpa, tapi tak faham. Cakap Arab lah. Melayu, cakap Arab. Ni, daripada naratiwat, nama Vijot. Tapi lepas tu, cicit dia masuk Islam, nama Abdullah Khairi. Nama saya Abdullah Khairi lah, sebab cicit dia masuk Islam. Saya lepas tu cicit, saya keturunan ni kira 7 keturunan lah. Perut hijau ke biru tak tahulah. Tapi dok rasa macam hijau lah tuan-tuan. Rasa kan. Mereka sebut warna pun faham lah. Faham sungguh teman perudah ni. Bini saya pula bukan Melayu. Tok Nek dia tu masih India. Hindu. Nama Nur Hafizah binti Mama Ishaq. Mama Ishaq bin Mama Hashim. Mama Hashim bin Kuti. Kuti ni aku tak tahulah arumugam ke apa, tak tahu. Tapi lepas tu tuan-tuan masuk Islam, alhamdulillah lah dapat kahwin dengan saya. Siam. Saya siam, dia mamak. Siam campur mamak jadi semak. Anak saya semak habis tuan-tuan. Tapi alhamdulillah anak saya 6 orang hafal Quran. Kalau tuan-tuan nak boleh, insya-Allah. Yang sulung saya ceritalah, yang sulung umur 23 dah. Tapi dah orang Pinang lah. Baru ni main anak muda. Ustaz, saya suka anak ustaz lah. Oh, berani tu. Ni jenis macam ni. Berani. Ustaz, saya suka anak ustaz. Saya kata, apa ciri kamu? Anak saya hafal Quran. Saya pun hafal Quran juga. Saya kata, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Ulang, sambung. Dia ulang, sambung. Bagus. Soalan kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Sambung. Dia sambung juga. Soalan ketiga. Soalan ketiga boleh jawab. Okey, ambil. Ustaz, belanja macam mana? Saya kata tak ada belanja. Tak ada ke ustaz? Ustaz belanja tak ada ke? Ambil tanya banyak pula. Mercedes sebiji, rumah banglo. Tanya tanya pula. Tanya apa orang bagi special dia? Baru dia main pula. Berani tuan-tuan. Siapa berani main? Ustaz, saya berkenal dengan ustaz. Amana nombor dua? Apa ciri kamu? Nak saya hafal Quran? Saya pun hafal Quran. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Saya summum bukmum. Sambung. Dia sambung tuan. Soalan kedua sambung. Soalan ketiga sambung. Soalan keempat, dia tanya aku. Aku tak boleh sambung. Ampun. Kita tanya orang boleh. Tuan sambung. Ampun. Kan? Saya tak okey layak. Ambil yang nombor dua. Ni nombor tiga saya. Ni kosong ni. Siapa nak sambung? Siapa? Pakcik tak boleh sambung, aku tak mau. Hak muda. Lagi mal, saya boleh. Tak mahu, tak mahu. Hak muda. Abang boleh. Saya pergi jumpa. Offer ni tuan-tuan. Alhamdulillah keturunan Siam tuan-tuan dengan mamak. Tapi hafal Quran, Allah angkat darjat kita. Sebab apa? Ni hijrah para sahabat bawa Islam. Sebab itu kita ni Allah bagi nikmat rahmat. Rahmat macam mana? Rahmat nak apa? Rahmat Islam dengan iman. Kalau tak ada lah tuan-tuan nikmat Islam dan iman ni, saya tak tahu siapa saya. Mungkin saya hari ni tak pakai jubah lah. Kan? Pakai tau tau apa? Orang-orang. Yang pusing. Lepas tu tak kuat atas. Lepas tu tiga line. Lepas tu tak. Ada tatu gigi bintang. Dia Tok Sami lah. Tapi kerana Nabi Muhammad bawa risalah para sahabat hijrah, alhamdulillah. Saya nama Abdullah Khairi. Abdullah Khairi tu maksud apa? Hamba Allah yang baik. Jadi yang paling baik dalam dunia ni saya. Tak orang lain dah tuan-tuan. Tengok, itu rahmat kita. Sebab tu tuan-tuan bersyukurlah kerana hijrah para sahabat. Sebab tu Sayyidina Umar bila kata dia pegang 4 tahun lebih lah Islam tersebar.
tersebar. Umar ini tuan-tuan ada dua jubah. Satu jubah elok, satu tampung. Rumahnya tuan-tuan bukan rumah banglo. Rumahnya biasa aja. Rumahnya dikatakan lebar 12 kaki, panjang 10. Itulah rumah, itulah biliknya. Itulah tempat munajatnya. Saidina Umar di antara orang yang hebat. Ni, lorah ayat mata ni ada ni. Sebab setiap malam sentiasa menangis, ingat kematian. Tu, nama Umar Al-Khattab. Ketika mana tuan-tuan, dia memerintah begitu adil. Pernah dia jalan waktu malam. Ni, Saidina Umar ni, malam dia keluar. Tengok rakyat. Pimpin kita dah. Keluar juga, dia tengok projek mana nak dapat ni. Ni, nampak ni. Tol mana nak naik pula dah, tuan-tuan. Ni. Dah lah tol naik. Duit pula jatuh. Baru dia berkata, ustaz, alhamdulillah, menteri kata duit jatuh ni barang murah. Tuan-tuan, dia kata barang murah. Saya pergi Kuala Muda baru ni. Pergi tengok, kebanyakan kenal saya. Ustaz, mai. Ustaz, temenung, ustaz. Duduk, nak menung, ustaz. Murah, ustaz. Dia berapa? RM14. Saya kata, bukan duit jatuh murah ke? Ustaz, RM14, ustaz nak buat macam mana? Tu dia kata, mahal. Ustaz, ni nasi temenung. RM14. Kalau dia buka mata, RM26, ustaz. Temenung, RM14. Tu tengah temenung, dia kata. Saya pun tahu tu dia, tuan-tuan. Ni, Saidina Umar ni, memerintah suku dunia. Dia naik apa? Dia naik kaldai. Wahai anak muda, naik kaldai. Lebih kurang macam kita KE20 lah. Yang saya duduk naik tu 80-an tu. Naik macam mana? Naik masuk tu, ni, loose dah. Lepas kali kena tarik sikit. Tu, kakak, geran. Geran pun nak kena tukang lah. Yang tu lah Saidina Umar. Kira zaman tu, unta tu macam mes lah. Unta tu macam mes. Kalau kata kuda tu macam Camry lah. Kaldai ni KE20 lah. Entah. KE20 yang tu imam dulu duduk naik kan. Saya ingat Ustaz Aslin cerita dia. Dulu dia naik KE20. Naik-naik tu. Kira start sampai-sampai dekat masjid. Puh, mampu ya. Balik tak payah start. Semua AJK pakai tolak. Ni, Saidina Umar naik kaldai. Pakai baju dua aja. Satu baju tampung, satu elok untuk memerintah. Tapi zaman dialah kegemilangan Islam. Tuan-tuan. Saidina Umar ni dia memerintah naik kaldai. Malam keluar, bila keluar tuan-tuan dia tengok ayat. Tiba-tiba dia dengar tangisan budak. Budak menangis. Dia pi ketuk-ketuk pintu keluar seorang ibu tunggal. Kisah ni tuan-tuan tuan-tuan duk dengar. Ha, ada apa saudara? Makcik, pasal apa anak menangis? Pasal apa? Siapa kamu? Tak ada apa. Dia tak kenal tuan-tuan. Dia kata, boleh saya tengok tak? Saidina Umar nak tengok. Ha, masuk. Rupanya budak ni menangis, tuan-tuan. Tak ada makanan. Tak ada makanan. Saidina Umar, tuan-tuan, terus balik ambil dekat Baitul Mal, tuan-tuan, makanan tersebut. Ambil wapi. Malam tu bagi. Bila bagi, makcik dia kata apa? Ya Allah, hebatnya kamu. Kalaulah dia kata, Saidina Umar lalu kot ni aku nak maki dia. Dia tak bantu langsung, dia kata. Aku nak hantam dia betul-betul. Tengok macam kamu ni, walaupun tak memerintah, tak memimpin, tapi kamu prihatin kepada kami yang susah. Tuan-tuan, ni boleh nampak nak maki. Jadi saya malam ni maki boleh tu? Boleh lah. Okay. Bukan maki nak sikit-sikit lah. Urut-urut lah tuan-tuan. Kan? Ni, esok dia kata apa? Esok kamu pergi pula, ambillah keperluan yang ada. Di tempat ni. Dia pergi. Pipi tengok yang duduk dalam tu ialah Umar Al-Khattab. Kamukah yang semalam datang rumahku bawa gandum? Tanggung sendiri. Ya, akulah. Siapa kamu? Akulah Umar Al-Khattab, Amirul Mukminin. Tahu dia angkat tangan. Ya Allah, kau berkatilah pemerintahan Umar, ya Allah. Tengok. Rakyat doa, kerajaan berkat. Tapi kalau rakyat maki, jaga tuan-tuan. Itu yang main jerbu. Tuan-tuan main jerbu macam-macam, tuan-tuan. Bala macam-macam. Naik kapal terbang, hilang. Tuan-tuan, apa nak jadi? Tuan-tuan, woy, orang taman kuda buka. Minda. Jerbu main. Duit jatuh, tuan-tuan. Ini apa lagi? Apa lagi? Aku nak sebut ni. Macam-macam tuan-tuan. Ujian. Ujian tu bala umum tuan-tuan. Bala umum tu bukan kena seorang. Semua kena. Termasuk saya. Jerebu saya tak kena ke? Kena juga.
Tuan-tuan semua kena. Hang sokong tak sokong semua kena. Ada dah tak sokong tak kena? Tak kena apa tak kena? Ada. Ikan termenung 14 ringgit. Kena semua. Dia dah. Semua kena. Sebab ni bala umum tuan. Jatuh duit semua kena. Sebab apa? Pemimpin. Ni rakyat duk doa ni. Bengang, bengang. Rakyat simpan ni. Hang bengang ke? Nampak? Dia bengang nampak? Simpan. Kita bengang nak buat apa? Kan? Saidina Umar tuan-tuan ketika dilantik menjadi pemimpin dia kata apa? Inni qad wulitu alaikum wa lastu biqairikum fa in ra'aytumuni ala haqqin fa'inuni wa in ra'aytumuni ala batil fasaddiduni. Aku dilantik menjadi pemimpin di kalangan kamu. Kalau betul ikut aku. Tak betul perbetulkan aku. Bangun seorang sahabat. Jika tidak betul, aku betulkan engkau dengan pedang ini. Kita boleh? Pulau ketam tu eh. Tak ada harapan lah tuan-tuan. Lawan ya, tak ada lawan lah. Timbalan presiden jatuh. Baru tegung lah. Ni, aku perbetul dengan pedang. Maka Sayyidina Umar kata, alhamdulillah ada di kalangan rakyatku akan betulkan kaku dengan pedangnya. Alhamdulillah. Kita, alhamdulillah, alhamdulillah, relax, relax. Dua bulan, jatuh tuan-tuan. Timbalan presiden tak ada. Ni, siapa hari nak lawan? Tuan-tuan nak lawan ke? Saya tak apa saya lawan pun. Pecat habis tu aku datang paham tak nak. Cikgu paham tak nak. Sedangkan saya bukan lawan kerajaan. Saya penyokong kerajaan. Saya ada cerita tuan-tuan. Lampu merah. Saya tak langgar. Tidak. Sebab kerajaan kata lampu merah berhenti. Berhenti. Tidak. Rotet tuan-tuan bayar. Bayar. Saya bayar. Saya ada 4 biji kereta. Kereta sekolah 2 biji. Saya 2 biji. Ni. Tak pernah tak bayar. Baru ni naik-naik rotet tak bayar. Nu, 3 bulan dah. Kena-kena kat Senawang nak masuk hotel. Tengok-tengok polis. Saya tak tahu doktor mati. Dia suluh. Dia suluh, saya bawa turun termin. Dia suluh-suluh. Ustaz! Haa, kenal saya lah. Awak tak kenal. Ustaz tahu tak? Kau siapa? Doktor mati 3 bulan lah. Loh, tak tahu. Tahu, tak tahu ustaz keluar lah tak? Saya pun, kau siapa? Ustaz, saya kena saman lah. Saya kata, lo, memang tak tahu sungguh. Dia kata, tak tahu, kira. Sama ada tak? Saya tu tak bahas sama ada. Oh, sama ada, kena hati kata. Tengok, tengok, saya bayar tak? Bayar. Tengok, aku penyokong kerajaan. Aku tak lawan. Ada tak? Ada tak tuan-tuan yang tak bayar? Tak bayar, tak boleh bayar rotek. Tuan-tuan. Bayar. Semua saya bayar. Rotek bayar, insurans bayar, kena income tax bayar. Semua saya bayar. Saya bukan lawan kerajaan, eh? Ingat. Cuma saya tak sokong, eh? Saya mai tuan-tuan dalam YouTube. Saya balik daripada Terengganu ni nak mai Sungai Petani ni, tu Taman Ria. Anak saya masa tu 6 orang, halus-halus ya. Duk tidur penuh. Tuan-tuan, lampu merah pukul 2 pagi saya berhenti tu. Tak lawan. Lampu merah kerajaan kata berhenti, berhenti. Mai kancil. Pon! Pon! Kancil suruh jalan. Rupanya kancil dilawan kerajaan. Apa weh lampu merah weh hijau jalan lah. Dia bunyi pom pom pom, dia marah saya. Saya pun buat relax. Pom pom pom, lampu hijau saya jalan. Saya masa tu naik Camry yang tuan. Dia potong kancil 660 potong. Saya pecut. Saya cucuk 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 cucuk. Ustaz punya. Cucuk. Dia tekan 14. Saya 15. Cik kita Camry. Cucuk, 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 cucuk. Bagi lampu. Cap, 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 cap. Dia, tekan. Kancil, tuan. Tuk, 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 pecut. Saya pecut. Dia pecut. Atau dia kona. Saya kona juga. Dia pecut, saya pecut. Dia laju, saya laju. Dia kona, saya kona. Dia terus masuk dalam masjid. Saya pun masuk. Dia berhenti, saya berhenti. Dia buka pintu, dia keluar. Saya pun keluar. Dia lari, seligat. Dia masuk jamban. Rupanya member nak terberok. Tak boleh kemut lah tuan-tuan. Saya ingat dia suruh lawan lampu merah. Rupanya tuan-tuan silap dia tuan-tuan. Allah. Saya tak lawan kerajaan tuan-tuan. Sebab tu Saidina Umar ditegur. Bila tegur dia kata apa? Alhamdulillah ada di kalangan rakyatku yang tegur aku. Alhamdulillah tuan-tuan. Akhirnya 4 tahun kegemilangan kerajaan Islam zaman Saidina Umar. Memerintah suku dunia. Suku dunia bang. Bukan Malaysia. Suku dunia. Pakai baju dua lah. Naik kaldai. Tidur bawah pokok kurma kadang-kadang. Tiba-tiba datang seorang anak muda daripada Damsyik. Ainal amirul mu'minin. Mana Saidina Umar? Lepas tu, bawah pokok kurma. Duk tidur. La ilaha illallah. Ni kepala ni, batang kurma. Yang ditebuk, dia letak.
Tengok-tengok, ya Allah amin mukmini. Batang rumah tidur. Allah, dia tak tanya lagi amin mukmini. Tak ada ke orang sedekah apa ke? Kan 26 bilion ke kat tak ada. Tak ada. Ni. Ya amin mukmini jaga. Ya amin mukminin, zuhudnya engkau tidur bawah pokok kurma, beralas batang kurma, tikarnya tikar daun kurma. Zuhudnya engkau wahai amin mukminin, tetapi ada gubernur kamu di Damsyik nama Muawiyah bin Abi Sufyan. Bukan tidur bawah pokok kurma, ada banglo yang besar, istana. Bukan banglo yang besar, dia ada banyak pembantu-pembantu. Dia bukan naik keldai, orang usung dia di atas ni, pelenggak ni. Amin Muni kata apa? Sayyidina Umar, takkan Muawiyah nak buat macam ni? Dia ada antara banyak merawi hadis, tuan-tuan. Muawiyah banyak rawi hadis. Termasuk Anas bin Malik, termasuk Abdullah bin Abbas, termasuk Abdullah bin Amru. Ni orang banyak rawi hadis. Termasuk Muawiyah. Takkan Muawiyah nak buat macam ni? Dia sahabat Nabi macam aku. Kata pemuda ni, tak percaya Amin Muni ni, ya. Dia naik keldai dengan pembantu dia 2 bulan sampai di Damsyik dalam sirah kata. Sampai-sampai Muawiyah orang tengah usung pakai baju cantik ni, penuh dengan manik-manik kebesaran ni, dengan bintang-bintang ni, Tan Sri, Datuk Sri, Tengku, apa semua ni penuh ni, udahnya bintang jalan. Orang nak usung Sayyidina Umar naik keldai, naik-naik keldai. Sayyidina Muawiyah tengok-tengok Sayyidina Umar ni, kelibat pun tahu dah, pengawal Umar Al-Khattab, turun aku pengawal duk usyar. Bukan anggot. Umar rojek tu. Umar rojek tu Piramli. Umar Al-Khattab. Turun. Amirul Mukminin mai. Depa buat turun, dia lari balik. Lari pi pakai baju biasa. Naik keldai pi jumpa Sayyidina Umar. Sampai-sampai Sayyidina Umar turun, dia turun. Ya Amirul Mukminin, la tas'alni. Jangan tanya aku. Umar kata nak tanya apa? Aku belum sempat lagi turun ni. Tadi kamu nampak aku pakai usung ni, pakai baju cantik ni, manik-manik kebesaran, bukan apa. Ada gubernur daripada Rum datang melawat. Aku nak tunjuk dekat dia, pemimpin Islam, gubernur Islam di Damsyik hebat, pakai baju hebat, orang usung dia. Apa kata Sayyidina Umar? Dua patah. Wahai Muawiyah, dunia ni nak buat apa buatlah. Tapi ingat, kamu akan ditanya oleh Allah di akhirat. Tuan-tuan, nak buat apa dunia ni buat lah. Nak halang orang nak ceramah buat. Saya balik baru ni daripada anu Rompin, tuan-tuan. Satu masjid saya tak dibenar masuk. Saya kata saya bukan penceramah politik. InsyaAllah saya nak ceramah agama. Tak boleh masuk. Saya kata tak apa. Mereka buat di pasar. Ceramah di pasar, tuan-tuan. Pasar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan ceramah. Lihat kali aku nak ceramah apa, aku tak tahu. Mereka duk beli, tuan-tuan. Sampai macam tu, halang agama. Ni, nak buat apa buat? Sayyidina Muawiyah bila kata macam tu, dia letak pipi di atas pasiak. Dia kata apa? Wahai amin mukminin, sesungguhnya pasiak ini lebih mulia daripada pipi aku. Kita nak semua apa? Siapa? Sayyidina Umar Al-Khattab, memerintah suku dunia. Dialah di antara yang disebut Syahid Mihrab. Saya nak sebut. Kerana apa? Kegemilangan Sayyidina Umar ni, ketika dia semayang subuh, tuan-tuan, dia jadi imam, tuan-tuan. Ni, pemimpin jadi imam. Kita agak-agak pemimpin, kita boleh tak jadi imam? Tolak Najib tu Razak. Tu lihat. Pasal dia pakai helmet apa? Lah imam kena pakai helmet. Buat ada orang tumbuk tu. Aku bersusah tuan-tuan. Saya lah ni duk abang. Tolong lah. Cover lah. Imam masjid negara kena tumbuk. Kena ready dengan helmet tuan-tuan. Tuan-tuan, bila jadi macam tu, ni bala umum. Tuhan nak tunjuk. Saya pi Mesir, orang kutuk saya. Dia kata, apalah di Malaysia ni. Ni, imam masjid negara pun memalukan orang Islam. Ikut kaedah fiqh macam mana? Bila hang kena tumbuk, hang dah batal dia cakap. Tiba-tiba dia kata apa? Bila dah kena tangkap dia tu, tuan-tuan, kita mula semula. Mula balik. Tuan-tuan bayang hadut belakang, baru main, baru ambil wudu. Allah akbar. Kita mula semula. Loh, aku baru takbir apa sebab? Jadi pelik. Sepatutnya macam mana? Sepatutnya, hang dah batal. Kan? Hang dah batal. Panggillah orang imam nombor dua tu. Hang naik. Betul tak? Kita dah batal. Tapi wuduk batal tak? Tak batal. Hang naik. Kita boleh cakap. Jangan pula. Aku tak mahu. Jangan pula. Belakang kata macam tu. Janganlah. Hang naik. Aku dah batal dah. Jadi dia langkah naik. Jadi dia masuklah masbuk. Tempat imam nombor dua. Sebab wuduk tak batal.
Ni pula tuan-tuan orang kita mula semula. Ha, tu dia orang belakang. Loh. Pasal buah? Pening tuan-tuan. Kalau saya macam mana? Kalau saya dia tumbuk saya, saya ambil mikrofon, nah hang sambung. Aku nak balon dulu. Betul tak? Betul tak? Kita dah batik semayang tau. Balon bubuk. Okey, sambung. Tuan-tuan. Wuduk tak batik. Ah, kalau saya lah kan, kalau saya nasib tak jadi imam masa tu kan. Tidak bagus duk tombol tu dia. Sebab tu ini tuan-tuan, bala Allah turun. Nak tunjuk tuan-tuan, sebab bila jadi macam tu seluruh dunia pakat tengok. Viral satu dunia. Allah kelemahannya Islam. Islam di Malaysia ni nampak je Allah imam besar tu jadi macam tu. Sebab tu tuan-tuan, kita yang kata gelak tawa, ini maruah kita tuan-tuan. Orang hina saya pergi Mesir, apa dia kata? Imam macam ni lah. Masjid negara weh. Bukan imam taman berudah. Taman berudah tak apa lah. Nak buat macam apa, orang tak ada. Nuh, masjid negara tu. Viral. Bam kena. Dia cakap kan. Lepas tu orang tangkap dia. Lepas tu, tuan-tuan, kita mula semula. Ya tuan-tuan. Orang pening habis. Cuba bayang kalau rakaat kedua. Tu masjid rakaat pertama. Rakaat kedua yang mula semula. Orang. Ya. Tengok tuan-tuan. Pernah berlaku tuan-tuan di Kulim, saya tak. Ada seorang ustaz, dia mengajak Muniyati Musalli. Ni dia mengajak 3 tahun. Tapi kalau kita tak mengaji, tak tahu tuan-tuan. Berlaku baru tahu. Satu pagi ni, dia jadi imam. Rokaat yang pertama, dia terkentut. Sujud, perut terkentut. Bukan perut, dia lepas pelan-pelan. Ni dalam ni pun ada. Tuan-tuan tengok lagi, siapa bangkit tu kentut lah tu. Jenis lepas pelan-pelan. Lepas tu dia bangkit, ha tu jenis kentut lah tu. Ha, kentut ataupun penyokong tegar. Tengok lah, tengok. Ha, mana bangun tu dah lah tu dia lah tuan-tuan. Kan? Ni, dia terkentut. Bila terkentut, aku batal dah. Dia ambil mikrofon ni, tak ada tegar je dah. Jadi dia bangun lah. Bila bangun, tuan-tuan, mereka tu duduk sujud lagi. Rokaat pertama. Jadi dia kata, kalau aku tinggal sekejap lagi, mampus mereka ni. Allahu Akbar. Mereka pun angkat. Angkat-angkat, tengok-tengok, imam duduk diri, talau kot mereka. Macam mana weh? Kan? Semua dah gelabah dah. Semua gelabah dah. Jadi dia kata, hak depan ni duduk mengaji dengan dia 3 tahun dah. Mesti boleh lah. Jadi dia pun tak mikrofon. Hang jadi imam. Dia habah hak tu lah, yang 3 tahun duduk mengaji tu. Kawan tu. Tau weh dia buat tu lah. Cik, merangkak lah. Naik ada 3 sejadah, ambil, sangkut. Tak. Allahu Akbar. Ustaz ni kata, hang duk mengaji ni Muniyati Musalli boleh bergerak 3 rukun fi'li ya? Kan 3 rukun ya? Kalau lebih batal imam. Lepas tu hang tu buat je dah lah. Lingkup habis tu tak. Sebab tu tuan-tuan, ini di antara bala-bala umum apabila pemimpin lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan tengok zaman Sayyidina Umar, dia memerintah jadi imam. Imam ni boleh baca khutbah. Alhamdulillah. Ni tuan-tuan, ketua polis Pulau Pinang, nama Datuk Wan Rahim. Dia mengaji di Pasir Tumbuh tuan-tuan. Mengaji Imam Maktab Muhammadi. Ni baca khutbah. Ketua Polis Pulau Pinang baca khutbah. Alhamdulillah, tengok dengan paku semua. Kita tengok bengkerut. Polis penuh. Dah ketua baca, semua duduk depan lah. Nak tidur pun takut ketua baca. Macam saya baru ni di Sarawak. Sarawak sampai-sampai kata ustaz, kami jemput ustaz untuk baca khutbah di Masjid Darul Ainu. Ni penuh ni. Hampir 4,000 orang. Selalu 400 ya, 4,000. Yang mai tu pengarah semua. Pengarah IPD, pengarah maktab, pengarah JPN, pengarah jabatan, semua pengarah-pengarah. Yang mai juga mufti. Mufti tu mai, ustaz nak baca khutbah. Kami bagi kebenaran kat ustaz 3 hari ceramah. Khutbah ni, ustaz jangan sebut 9 perkara. Tu dia, 9 perkara tak boleh sebut. Saya tengok-tengok, tuan-tuan tahu tak yang 9 tu? Nak sebut tak? Sebut tu. Yang pertama, jangan sebut Najib Tun Razak. Oh, dalam khutbah jangan sebut. Ustaz jangan sebut lah. Yang kedua, Rosmah Mansor. Saya tak sebut kata. Yang ketiga, jangan sebut 2.6 bilion. Yang keempat, jangan sebut 1 MDB. Yang kelima, jangan sebut PKFZ. Banyak-banyak. Saya tak, insyaAllah saya takkan sebutnya. Saya bukan ahli politik, saya tak. Ustaz jangan sebut lah. Kalau sebut, ustaz tak lepas khutbah balik lah. InsyaAllah saya tak sebut. Kawan pun duduk. Dalam ayat liuk pun tak lepas kan. Saya nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mufti. Telan tak masuk tuan-tuan.
Ni depan ni semua ni pengarah-pengarah semua ni nak dengar Ustaz Abdullah Khairi. Tuan-tuan, saya buat nada sayu kan. Pam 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 20 minit menangis semua. Kita duduk atas kita nampak tuan. Kita duduk atas member tu nampak hangpa tidur ke muka macam jebon semua dah. Duduk atas. Ni saya duduk atas ni nampak eh. Hak yang tak gelak pada. Ada ada kan aku tak tahu. Ada dua korek hidung lah ada. Semua ada. Duduk atas ni nampak tuan. Nampak, nampak. Allahu akbar. Kita duduk atas teriak tapi orang lelaki teriak dia kontrol. Oh, dengar teriak. Dia cerita tentang Mekah kan. Masa tu kan masa apa musim haji. Cerita pasal haji ya. Teriak habis tapi depa kontrol. Cik, mata ayam mata tak keluar. Hinguih masuk dalam mulut dah. Orang jantan jenis susah teriak. Orang perempuan tengok mak ni stand teriak ah. Teriak ah. Orang jantan tak ada ah hinguih. Penuh ah. Tu. Yang teruknya Tok Bilal, Tok Bilal tu bekas pengarah. Dia pegang mikrofon ni lah. Allah teriak saya turun. Turun-turun kan. Rupanya dia teriak air mata tak keluar. Hinguih jatuh atas mikrofon. Penuh eh. Lepas tu nah. Dia, Allah. Tonton bayang tengok. Hinguih penuh. Saya pun ambil hai hitam ni lah. Buang tak tepi aku sama. Tuan-tuan, Allahu akbar. Sampai macam tu tuan-tuan nak halang orang. Tak bagi tebut. Tapi alhamdulillah lepas tu tuan-tuan kutipan derma hampir dekat-dekat 8-9 ribu. Kutipan derma aja. Pengusi kata alhamdulillah ustaz selalu dapat 400. Hari ni 8 ribu ustaz. Terima kasih banyak-banyak. Tu. Saya balik daripada Aceh. Tuan-tuan tahu Aceh famous tu. Famous di Aceh sebab YouTube tu. Dia tak panggil YouTube. Dia panggil YouTube. Ha, YouTube. Saya sampai-sampai forum dengan Ustaz Aslin. Ustaz Aslin saya dengan Raihan. Kita buat macam mana? Forum bersandar lagu. Dijemput oleh wali kota. Kalau orang Sungai Petani tak mau tak tahu tuan-tuan. Nu Aceh tu. Ni baliho dia panggil baliho, baliho. Baliho tu apa? Billboard. Billboard ada 10 besar. Di Aceh sampai-sampai tengok tudung muka saya. Yang mai daripada package lain tuan-tuan macam tengok. Woi ustaz. Aceh gambar ustaz. Kita tengok orang lah. Ustaz. Rupanya forum dibuat di dataran bandar Aceh yang kena tsunami tuan-tuan. Saya pihak Ustaz Aslin, saya Ustaz Aslin, Raihan. Raihan apa? Puji-pujian. Kita ulah puji-pujian. Cerita-cerita menangis Raihan, puji. Puji lah. Nyanyi lagu puji-pujian lah. Cerita tentang apa? Tentang haji. Cerita haji. Mati di Mekah. Cerita-cerita. Semua teriak. Raihan pegang ni. Pergi haji. Tak boleh sebut tuan-tuan. Raihan teriak. Allahuakbar. Yang paling teruk. Apa? Ustaz Aslin lah. Dia kan. Ustaz, dia kata kita kena mula macam ni. Saya pun tuan-tuan, ibu-ibu, bapak-bapak, bapak-bapak kantor, kepala-kepala bapak. Ustaz Aslin dia gelak. Dia tahan gelak. Siapa? Kepala bapak biasa. Ya? Kepala bapak, dia pun biasa. Ya? Kita kepala bapak marah selalu. Dia kata biasa, kepala bapak. Dia pun tak gelak pun. Ya Ustaz Aslin. Hang teruk tu. Kawan tu dah peruk buncit tuan-tuan. Amboi aku kutuk dia malam ni. Dia dah mampu tuan-tuan. Jadi tuan-tuan jangan lupa 14 hari bulan. 14 hari bulan saya akan forum di Tudung Farida tuan-tuan tak? Depan tu. Tudung Farida dengan Ustaz Dr. Izhar. Dengan Ustaz Haryanto. Kami tiga orang akan bergabung. Kita buat forum tepi jalan. 14 hari bulan ni. Nanti insyaAllah banner akan keluar. 14 bulan ni tuan-tuan support ramai-ramai. Sebab apa? Kita bantu kan apa orang-orang miskin dan anak yatim tuan-tuan. Alhamdulillah di Aceh punya hebat sambutan. Allahu akbar tuan-tuan. Begitu juga Sayyidina Umar tuan-tuan, apabila dia memerintah dia baca khutbah. Kalau boleh pemimpin baca khutbah boleh tak? Baca khutbah. Alhamdulillah tuan-tuan, hari ini saya nak sebut banyak di kalangan kita yang datang masjid duduk di luar. Tolong masuk. Kita sebut. Betul tak? Apa salahnya? Ni duduk baca teksnya. Alhamdulillah. Tuan-tuan nak duduk luar, duduklah. Aku elau ni jalan ni. Duduk tak duduk, aku jalan. Lena habis. Kan, apa salahnya kita try? Satu ketika buang, tak tepi. Alhamdulillah. Hari ini saya baca khutbah tanpa tag. Tuan-tuan boleh dengar tak? Woi, dengar tak? Apa salahnya dia? Dia boleh kata apa pun. Dia boleh kata, kita jangan pula. Woi, jangan pula. Macam pernah berlaku saya di satu masjid. Saya kata apa? Tuan-tuan, hendaklah kita melaksanakan hukum Allah. Ini hukum Allah, bukan hukum manusia. Seorang angkat tangan. Dalam khutbah,
Ustaz, apa hukum-hukum hudud-hudud abang hudud? Kapal sien pun tak suka ustaz nak kata apa? Oh, dia kata orang tengah khutbah. Saya pun, terima kasih abang kerana bersoal jawab dengan saya. Ah, ustaz jawab apa? Oh, dia jawab balik. Abang, abang bertanya saya, abang dah lara, pahala dah tak ada. Punya suka aku ah. Oh, hatu gangster sungguh tuan. Saya kata abang terima kasih tanya, kapal sien tak suka itu biasa. Contoh jawapan saya, ada seorang postman nak hantar surat rumah Cina. Dia bawa surat sampai rumah Cina, tiba-tiba ada seekor anjing menyala. Huh, huh, huh. Postman tergedut, postman lari. Anjing ligan postman, gigit postman. Itu biasa. Anjing ligan gigit postman. Biasa dia. Anjing. Ini luar biasa. Postman pergi hantar surat rumah Cina, ada anjing, anjing menyala. Postman menyala juga. Anjing tergedut, postman ligan anjing, postman gigit bungkok anjing. Pelik. Pelik. Saya kata pelik. Sebab apa? Kalaulah orang bukan Islam menyalak tentang hukum hudud, itu biasa kerana dia bukan Islam. Dia tak faham Islam. Biasa. Tetapi ada nama Abdullah, nama Muhammad, nama macam abang ni yang menyalak hukum Allah. Ini luar biasa. Apa Islam abang? Senyap dia. Oh, dia khutbah kena macam tu. Ini tuan-tuan laksanalah hukum Allah. Kerana hukum Allah ini macam berlaku dekat tu lah, Masjid Insaniah. Pensyarah, kita naklah menyambut kemerdekaan ni dengan bersemangat. Yang dengar tu tuan-tuan, pelajar Queen. Pensyarah-pensyarah semua semangat. Sebelah saya, seorang profesor. Dia main pakai kain lah. Semangat semua dengar. Kita menyambut ni dengan semangat kerana perjuangan orang-orang terdahulu. Dia lah. Satu. Saya kata kiri, kiri. Kanan, kanan, kanan. Depan, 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 depan. Kata, mesti belakang, belakang. Tato belakang, tuan-tuan. Berdebu jatuh. Terselok, tuan-tuan. Haram spender pun tak pakai. Tu dia angry bird. Saya kata, ya Allah. Ni khutbah. Semangat. Semangat apa? Apa salahnya pemimpin ni, masyarakat naik. Tegur, wahai anak muda yang di luar, masuk! Masuk dalam! Mendengar khutbah itu wajib bagi kamu. Tapi jangan tiap-tiap minggu lah. Kalau tiap-tiap minggu, kasut Tok Imam, mereka buang. Tayar Pak Imam kereta, mereka cucuk. Agak seminggu sekali yang nampak mereka leka tu, peringat. Mudah. Peringatlah. Ini tanggungjawab kita. Saidina Umar baca khutbah. Satu hari dia jadi imam subuh, tuan-tuan. Tengah dia sujud, Abu Lu'lu'ah Al-Majusi datang daripada belakang. Sebab masjid Nabi bukan macam ni, aircon. Buat pelepah tamar ya, atas susun dengan daun tamar. Dia masuk ni. Tetapi Masjid Nabawi, di antara center of the Islam, sebarnya Islam. Sebab tu tuan-tuan, Taman Pruda ni hebat, jadilah pusat untuk sebar Islam di sini, tuan-tuan. Belah sana ada Masjid Kuning kan, Masjid Kuning hebat. Sini Taman Pruda, tuan-tuan. Jadikan dia gerakan untuk menyebarkan Islam. Sebab Masjid Nabawi ni simple aja. Simple aja tuan-tuan. Datang Abu Lu'lu'ah masuk. Dia masuk daripada mana tuan-tuan? Babus Salam. Abu Lu'lu'ah masuk daripada Babus Salam. Masuk-masuk, Sayyidina Umar sedang sujud. Dia keluarkan pedangnya, dia tikam Sayyidina Umar daripada belakang. Puh! Kata, tengah sujud sedap ha. Siapa nak tengok? Puh! Kata, tikam tu tembus dalam sirah kata. Tembus ni, bila tembus, Sayyidina Umar tak rasa. Tak rasa duduk semayang lagi. Allahu Akbar, duduk antara dua sujud, darah keluar. Bila dah keluar darah, tuan-tuan, khusyuk dia semayang, tiba-tiba dia lemah-lemah jatuh. Tengah semayang jatuh. Kita ada tak khusyuk? Tengah semayang, Allahu Akbar, nyamuk ketik, garu kaki kiri tu. Sampai batik semayang pun tak? Ni pun rasa aku ni jamin syurga dah. Semayang, Allahu Akbar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malik. Tu pun rasa jamin syurga tu. Tuan-tuan cakap dengan Allah macam tu kan? Tuan-tuan mai jumpa saya. Ustaz, lama tak jumpa. Tiba-tiba dengan Tok Imam. Ustaz, lama tak jumpa. Pak Imam pun nampak apa ya Ustaz. Ni dengan Allah bang. Nak Allah nak masuk syurga. Tuan-tuan khusyuk. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tuan-tuan nak cakap dengan Allah.
apa salahnya biar ada satu-satu? Macam mana? Alhamdulillah ya rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Ar-Rahmanur Rahim, Maha Pengasih dan Penyayang. Maliki yaumiddin, yang memiliki hari kemudian, kan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya dikau yang kami sembah, hanya dikau yang kami minta tolong ya Allah. Ni tuan-tuan ni semua doa ni. Kalau tuan-tuan khusyuk, tuan-tuan nak cerita tak reti siapa buat dia dapat. Sayyidina Umar ni tuan-tuan tengah sujud tikam, khusyuk lagi. Kita khusyuk tak? Adik khusyuk adik? Jangan nak bohong lah. Kita ni nasiah. Nasiah ni lupa. Bila lupa dia pi merata, datang kata Datuk Arundin tarik balik. Allahu akbar, taman peruda ni. Datuk tengok-tengok, taman ria dah. Sebab kita automatik baca, betul tak? Angkat, betul tak? Ada tak? Angkat-angkat. Qul huwallahu ahad. Ada tak? Mana mesti Fatihahnya? Automatik bila rokok aja, subhanallahi ala wa bihamdi, betul tak? I'tidal sami Allahu liman hamida. Automatik rabbana walakal hamd. Jadi otak taman peruda, saya taman ria. Tengok tu, tengok jitar dah. Tengok tu, bukit kayu hitam lah. Lain kali, asy, lo habis dah. Otak pergi merata. Kata Dato' Harin, tarik balik. Bagi khusyuk. Sebab apa? Khusyuk itu nikmat dalam sembahyang. Tuan-tuan, Sayyidina Umar ni, tekap, khusyuk lagi. Kita tak ada sembahyang Allah. Saya pernah, tuan-tuan, ni ada seorang pakcik di Jitra. Main cakap dengan saya, ustaz, lama tak jumpa ni, ustaz tak main. Oh, ustaz, saya nak main. Jangan ustaz tak panggil. Tak panggil saya. Dan kami panggil. Alhamdulillah. Dia semayang sebelah saya. Tuk Imam. Allah. Bang. Saya duduk sebelah. Allah. Mampus. Jenis orang macam ni. Mampus. Oh. Dia ganggu kita bang. Dia ganggu. Apa? Saya pun. Saya. Allah Akbar. Amin. Bila amin. Dia pun baca baca. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Ar-Rahman. Oh, tangan yang teruk. Walatok. Walatotok. Walatok. Saya ada walabal ya. Dia ada walatotok dengan aku. Walatotok. Walatotok. Hampa gelak apa? Sagi tengok Aisyah. Sagi hampa tengok. Sebelah. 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 Macam-macam ada. Allah. Ada Ustaz Azhar. Allah. Ni apa nak masuk syurga? Macam-macam ada. Hampa tengoklah. Ada. Allah. Tengoklah live FB baru ni. Ingat tak? Ada seorang pak cik tu. Allah. Alhamdulillah. Ya Rabbil Alamin. Ar-Rahman. Mampus tuan-tuan. Kalau duduk sebelah saya macam mana? Kalau sebelah tak apa. Kau jadi imam. Alhamdulillah. Dalam FB tuan-tuan tengok. Orang muda tahu. Tuan-tuan nak khusyuk. Allahu Akbar. Tengok tempat sujud bang. Sayyidina Umar kena tikam. Masih khusyuk lagi semayang. Ni nak lahir ni macam mana? Ni Fatihah kena bagi faham. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Ni bagi baca ni. Kalau boleh Fatihah tuan-tuan dapat intipati dah, dia akan rasa khusyuk bang. Nak cerita tak reti try bang. Ni nak sembahyang ni bagi khusyuk. Ni jangan duk buat panggil teruk tu. Duk walak totok, walak totok sudah. Ya Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ni Allah. Ni sampai tang ni. Kawan tu sampai tu. Ni apa cerita? Nak semayang, nak masuk syurga bang. Dah lah 5 minit dah. 5 minit yang semayang. Ni Allahu Akbar. Ashhadu. Dia duduk sebelah saya. Ashhadu. Allah ilah Allah. Saya duduk sebelah. Ashhadu. Dengan aku sekali. Tak percaya lagi hampa tengoklah sebelah hampa. Macam-macam ada. Cak ayam ada, cak unta ada, cak kuda ada. Ni asyadu. Asyadu. La ilaha illallah. Lepas tu. Saya duduk tengok. Bila nak berhenti tak tahu. Ganggu tuan-tuan. Ni duduk. Dah tulis. Bang asyadu an la ilaha illallah. Wa asyadu anna Muhammad Rasulullah turun. Ha. Ni asyadu an la ilallah duduk. Dia ganggu kita, kita nak tengok. Lah nak habis tak? Tu kepak tangan tu. Tu yang pernah berlaku saya cerita tuan-tuan di apa Kuala Nerang. Cerita dalam YouTube kan. Kuala Nerang. Saya jadi imam masa tu Ramadan. Kita imam biasalah Ramadan kan. Ni baca Quran lah. Baca ustaz, tuan-tuan baca lah. Hapai lah. Kita pun hapai lah. Bila hapai, mata pejam. Betul tak? Orang hapai kan? Mesti pejam lah. Kalau tak pejam, dia tak main tu. Dia tak main. Sebab tu, kalau saya hafal Quran, Quran yang samalah saya guna bertahun-tahun. Tak boleh ubah. Kalau ubah, tak ingat bang. Tuan-tuan dengan hafal tahun ni, tak boleh Quran, ambil ni pula. Tak boleh. Cara nak hafal Quran tu lah tuan-tuan hafal. Dia tengok muka surat, dia boleh ingat lah. Itu strategi hafal. Di antaranya apa? Satu ayat, 40 kali baca.
Tuan-tuan, 40 kali baca. Alhamdulillah, boleh ingat tuan-tuan. Jadi saya, macam mana? Pejam mata. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tengah duk pejam mata baca tu, ada anak muda tuan-tuan. Dia buat mai tadi, meracun bola. Tak ada macam bola. Kita duk mihrab ni, dia baling di depan. Boom! Saya, ayat apa dah? Lupa tuan. Sambung pun tak boleh. Tak boleh pira je. Apa ni? Lah kali. Kul huwallahu ahad. Allah. Habis rokok bersama. Dia kata ustaz, tazkirah ha? Tazkirah Ramadan. Kita pun tazkirah. Lepas tazkirah, ada seorang tanya. Ustaz, saya nak tanya sikit ni. Tadi ni, ustaz jadi imam tadi. Orang baling bom racun. Apa hukum beli racun? Saya kata haram. Saya tanya lagi ustaz, apa hukum main racun? Apa nama jual racun? Haram, saya kata. Ustaz, apa hukum main racun? Haram jadah, saya kata. Haram jadah ni bukan maki, tuan-tuan. Ibu tak apa ustaz duk maki, tak. Kalau tuan-tuan pergi Mekah, Mekah dia tak sebut Mekah. Arab akan kata Mekah tu haram. Adik, kalau pergi Mekah, dia tak haram. Kalau Madinah, dia tak kata Madinah. Kalau tuan-tuan kata roh, roh fin, Madinah. Madinah tu Riyad. Kalau Madinah, dia kata haram juga. Kalau Mekah nak pergi Madinah, Arab akan kata, ya akhi ta'al, haram, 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 haram. Maksud dia Mekah pergi Madinah. Kalau Mekah pergi Jeddah, Arab akan panggil, ta'al ya akhi, haram, haram, Jeddah, haram, Jeddah, haram, Jeddah. Orang Melayu, haram Jeddah. Tak faham tuan-tuan. Ini bukan maki kan. Jadi, Allahu Akbar tuan-tuan. Saya kata, haram Jeddah. Haram Jeddah macam mana ustaz? Tuan-tuan bayang. Main meracun tak apa. Ni saya jadi imam lupa ni. Cuba bayang kalau dia tengah main tu balin-balin tak dan balin meracun meletup dekat tangan. Siapa marah? Saya tak marah. Tapi Allah akan murka kat dia. Murka macam mana? Jari tak ada. Ni jari tak ada. Dia nak baca tahiyat macam mana? Pak imam asyhadu alla ilaha illallah. Dia nak buat macam mana? Jari tak ada. Asyhadu alla. Takkan nak buat macam ni. Orang tengok apa dia ni pelik. Takkan dia nak buat asyhadu alla. Kan? Takkan mesti dia buat asyhadu alla. Malaikat tengok, oh aksi lucah ai nama. Ah malaikat marah. Kalaulah malaikat belerah marah, di Malaysia ada seorang lagi marah. Tentang tak siapa? Perdana Menteri kita marah. Katalah dia main taman peruda tuan-tuan. Lepas saya ceramah, depa pun nak cover balik panggil Perdana Menteri kita. Dia duduk buat stage show. Satu! Tuan-tuan jari tak ada. Tuan-tuan. Dia kata, weh, satu lah weh. Dia pun, satu! Tuan-tuan. Dia kata, weh, satu lah weh. Lain kali apa buat dia nak? Sebab tu tuan-tuan, kita nak khusyuk tuan-tuan. Ya, ni anak muda penuh ni anak muda penuh. Alhamdulillah, dulu ada tak anak muda dengar ceramah? Ada tak? Mana ada taman peruda ceramah semua bakar jenazah mu. Saya tahu saya kalau ceramah tu penuh ni pada kot apa nama kot ni belah tanduk. Saya mengajak tuan, ni kebanyakan pegawai kerajaan duduk tepi-tepi. Semua duduk. Tu yang duduk tepi tu pegawai kerajaan lah tu. Nampak? Kalau tak pegawai kerajaan pun penyokong kerajaan. Nampak? Saya, tuan-tuan! Ustaz yang slow. Kata apa siapa? Saya syahid kami. Ini kita pada menyatakan babul haid. Ngajak bab haid eh. Yang dengar tu menopause semua dah. Haram haid pun tak dah. Saya kata buat jihad. Ustaz jangan kuat sangat suara. Tak boleh dengar ustaz. Saya kata, biasa. Saya baru ni di Shah Alam Seksyen 18 kebanyakan pegawai kerajaan dengar duduk depan ni. Kita kan buat macam mana? Bagi gelok. Saya buat bagi gelok. Kuliah subuh gelok. Bakar gelok. Gelok macam bakar jenazah. Tapi lah alhamdulillah anak muda main dengar ceramah ni satu semangat tuan-tuan. Sebab apa? Satu perkembangan baru tuan-tuan. Daripada mana? Daripada rakaman ni. Tengok TV tak ada harapan. Ustaz Abdullah tadi tak keluar TV. Tak keluar, keluar sekali ya pencetus rumah. Kan kita pun bagus ya. Lepas tu tak keluar tu tuan-tuan. Ni baru ni radio, radio, radio Kedah. Panggil ustaz, tolong mai ustaz. Hari ni rakaman untuk nak rakam ke sebelah. Sampai-sampai di pagar tu. Dia tu mai, cik minta maaf ustaz. Pengarah tak lulus.
Kita pengarah kau? Tak, dia kata. Menteri besar tak lulus. Balik pula lah, berdarah balik. Dalam hati tu, membara tengok. Haram jadah, haram jadah. Bukan nak kata, nak cerita pasal haji pun marah tuan. Allahu Akbar. Lain kali tak boleh, aku hantam tak jawab. Takut apa? Bukan saya ada ikatan barang tu tak. Dan cikgu ada ikatan ni, jangan. Kita tak takut apa tuan-tuan, benda yang baik. Kita habak lah. Ha? Tapi orang tak suka tu biasa tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, Saidina Umar jadi ni. Jadi baca khutbah. Jadi imam. Ketika dia sujud, orang tikam. Ketika sembahyang, dia jatuh. Dikatakan Saidina Ali meriba dah. Saidina Umar tanya, ya Ali, kenapa apa berlaku kat aku ni? Wahai amin mukminin, kamu ditikam oleh seorang Habsyi. Siapa? Abu Lu'lu'ah Al-Majusi. Dikatakan Habsyi, sengah kata Arab biasa. Al-Majusi, alhamdulillah ini janji Rasul kepadaku, aku akan mati syahid. Sebab Sayyidina Umar ni pernah dia sakit tuan-tuan sampai tak larat ni, kena taun. Depa mai tuan-tuan, oh, ya amin mukminin sabar, dia kata jangan susah hati. Aku tak akan mati dengan penyakit ini. Aku dijanji oleh Nabi akan mati dibunuh. Bila kena tu, alhamdulillah, Sayyidina Ali nak cabut, dia kata jangan. Biar aku habiskan solat. Ketika dia nak habis solat, depa cabut tak rasa. Ni, cabut pedang tak rasa. Khusyuknya sembahyang. Kita member sebelah tu, no. Duk dengar no. Makan lepas ni ada makan. Tengok-tengok orang duk ramai dah. Pasal apa ni? Kambin. Ni, malam ni ada makan tak? Tak ada. Tak ada hangpa balik awal ah, biar hangpa nak apa. Tak ada makan dah. Kalau ada makan tunggu orang kan. Ni Allah cepat. Macam buat tahlil lah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tengok-tengok ayam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pak Imam tu bagi gear tu. Allah! Tahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lain kali bunyi apa? Tu baru makan bang. Bagaimana khusyuk sembahyang? Ni. Cabut. Bila cabut-cabut. Ni. Tuan-tuan, terburai dikatakan perut Saidina Umar. Terburai. Ketika jatuh, wahai Ali, aku dahaga, berikan aku segelas air. Tak ada air, diberikan segelas, tuan-tuan, susu kambing. Bila minum, tuan-tuan, perut dia terburai, susu kambing tersebut keluar daripada perut Saidina Umar. Bila keluar tu, tuan-tuan, inilah janji Rasulullah kepadaku, aku akan mati di sini. Lalu Saidina Umar mati di mana tuan-tuan? Saidina Umar di antara orang yang hebat, pendahulu wahyu. Dialah yang disebut sebagai syahid mihrab. Mati dalam mihrab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya pernah tuan-tuan cerita, pernah bawa seorang pak cik, tuan-tuan, dia ni orang OKU. Orang OKU. Saya cukup suka orang bawa orang OKU. Sebab apa? Allah akan tolong kita. Orang OKU, orang kurang upaya. Bukan orang kuat UMNO. Kurang upaya. Dengan marah dia, lagi silap lah. Orang kurang upaya. Saya tolak, tolak, Allah tolong. Saya tolak, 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 tolak. Gelak apa dah? Keluar dah tu kan? Tolak ni, tolak. Tolak, tolak. Pakcik berapa kali lah? Saya 3 kali lah umrah, 2 kali haji. Pakcik dah mai dah raudhah. Orang tolak mai. Orang tak tolak tak mai. Saya pun tolak. Tiba-tiba Arab, tengok-tengok. Abuk, bapak kamu kan? Saya bila kata abuk, naam, naam, naam. Naam tu ya. Tuan-tuan jangan silap sebut. Naam tu ya. Kalau silap, ta'am. Dekat juga. Ta'am, ta'am. Ta'am tu makan. Makan. Naam, naam. Ca'al ya akhi. Ijlisena. Mai, masuk. Duduk sini. Tengok, tolong orang kebaya. Orang kebaya. Terus tolak. Tolak, tuan-tuan. Saya kata pakcik bangun. Semayang. Dia tak boleh bangun. Dia tak apa. Pakcik bangun, duduk di bawah. Dia buat agak-agak. Takbir, duduk. Dia habis semayang apa semua, dah sujud. Tuan-tuan tempat sujud, saya pun duduk sebelah. Kata pakcik tahu tak pakcik semayang mana? Raudhah ustaz ni. Kata raudhah tu macam mana ni? Kapit warna hijau. Kapit hijau tuan-tuan. Kapit biru tak ada, warna hijau. Tuan-tuan kalau pergi dekat Masjid Nabawi, cari kapit biru. Taubat tak jumpa punya. Kapit hijau. Ni warna hijau kan. Jadi ni dia kata kapit hijau. Yalah hijau. Pakcik tahu tak tadi pakcik sujud kat mana? Ha, sujud sini. Pakcik nampak dah mihrab depan ni. Haa, ni mihrab apa? Inilah mihrab Nabi SAW. Pakcik sujud tadi. Pakcik sujud di atas tapak kaki Nabi SAW. Bila sebut macam tu, alhamdulillah, 5 kali dah main ustaz. Ini pertama kali sujud dekat tapak kaki Nabi ustaz. Alhamdulillah ustaz! Saya duduk sebelah. Pakcik 5 kali. Saya 18 kali lah. Haram tak pernah pun, pakcik duduk tepi pula. Main aku pula. Kita 18 kali lah.
Saya sujud-sujud, ayat mata keluar. Tuan-tuan, tapak kaki Nabi bang, mihrab Nabi bang. Mihrab itulah Sayyidina Umar syahid sebagai syuhada. Bang, ini Umar bang. Ini nama Sayyidina Umar juga, penentang kerajaan. Okey tu, penyokong kerajaan pula. Ni halang agama pun dah nama Umar. Tuan-tuan, sebab tu saya nak abang, Umar Al-Khattab jamin syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dialah yang membawa Islam tersebar seluruh dunia. Suku dunia memerintah di bawah dia. Paling adil di dunia, tuan-tuan. Kalau tengok sejarah Sayyidina Umar. Sebab tu tuan-tuan, kita nak ambil ni seruan Sayyidina Umar ni. Anak-anak muda, jangan takut dengan manusia, takut dengan Allah. Ingat, manusia boleh buat apa saja. Ni saya buat mahat tahfiz, orang kata macam-macam. Apalah buat mahat tahfiz ni, buat dewan. Saya buat dewan besar ni, tuan-tuan. Dua kali ni ada gelanggang badminton. Orang kata apalah duit wakaf orang buat buat gelanggang badminton. Depa, saya buat gelanggang badminton dulu. Saya buat buat ceramah. Tiap-tiap bulan ada ceramah. Baru depa buka minda. Lah ni dewan tu semua orang bakal nak sewa. Sebab tak ada dewan. Ustaz, kau boleh nak sewa kenduri. Depa tak nampak bila buat dewan duit masuk untuk mahat tahfiz, yuran saya boleh turunkan sampai 140, tuan. Mana ada mahat tahfiz 140? Ada tak mengaji mahat tahfiz? Ada. Dah, ada tak? Di sini, berapa yuran? Tanggung korporat. Tanggung korporat tanggung, tak apa, kaya. Selalunya 300 lebih. Saya 140. Anak yatim free, tuan. Anak yatim free. Ni, dewan buat. Orang mai bagi derma. Ni, tadi ni mai. Mai daripada ayat tawak tu. Nu, perak. Mai naik. Mai tengok muka. Gangster. Ustaz. Dia tengok, Allah Akbar. Ni saya batang, mai. Batang mana? Batang terus ayat tawak. Ayat tawak, perak. Patang. Saya anak wakaf. Tu dia aku tak nak wakaf, terkah aku menjadi. Ambil tempat masa ni. Ustaz jom masuk pejabat. Akhirnya jahat tu imam macam tu lah. Saya cakap tuan-tuan. Macam saya duk mengajak lu dekat Seri Muda lah. Pelajar ni paling lembut dia kata apa? Cikgu, kelas masuk lah. Tu paling lembut di dunia. Kelas masuk. Kalau maki tu biasa. Ni ustaz dia tu, teruk ustaz tu. Ni ustaz pun. Tu maki. Sebab mak pak dia cakap macam tu lah. Memang stand maki lah. Ni, ustaz saya ni nak wakaf ni. Kita masuk. Ni ustaz nak pergi mana? Saya nak pergi ceramah Taman Pruda. Itu orang sakit tu. Dalam hati. Sakit saya nak pergi eh. Kita aku geram aku mencontoh lah. Dia apa slow tuan. Ustaz saya nak wakaf ustaz. Abang nak wakaf nak terkaf apa. Nak wakaf berapa? Dia tulis cek. Allah Akbar. RM50,000 bang. Main macam gangster. Tak apa, main gangster RM50,000 tak apa. Ni main, saya nak wakaf. RM5 bagi. Ni malam ni tuan-tuan, tak pun jalan lagi. Jalan dah. Main tengok, hebat kamu, boh RM5. Allah kedekut dia. Ya. Kadang-kadang kita sedih kau tuan-tuan. Ni tuan-tuan, ni tuan-tuan dah tengok. Kena. Mana tabung? Tengok. Kadang-kadang buah RM1. Ni. RM1 ni tuan-tuan pergi tersiap minyak, laku tak? Tahu kan? Tuan-tuan punya, bam. RM1. Dia kata, lu balik lah. Ini minyak lah, RM2.10. Kena buh RM3 dia. Nak masuk syurga, buh RM1 dah. Naik motor, buh RM3. Nak masuk syurga Allah, RM1. Apa salahnya? Buh lah hijau ni. Kira tak? Hijau. Habiru ni orang tak mahu lah, undang. Hijau. Faham tak? Allah Akbar. Nuh, nak masuk syurga bubuh RM1. Allah Akbar tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, saya buat mahat tahfiz, alhamdulillah. Ni baru ni ada seorang mai. Ustaz, ustaz apa yang perlu? Saya kata, apa yang cik nak bantu? Saya mahat tahfiz sukan, boleh main badminton, ada bola. Kalau ada kolam renang bagus. Dia kata, ustaz, kolam renang tu saya punya. Kolam renang tu harga RM187,000. Lah duk buat kolam renang. Saya kata, pasal apa? Ustaz, mereka berenang ustaz. Mereka akan kekai sampai mati. Berenang ni sampai mati je. Ada tak orang berenang, bila tahu, tak boleh berenang dah. Memang boleh berenang dah. Berenang dia akan kekal. Contoh belajar boleh berenang. Ada tak bila tak boleh berenang? Kecuali kalau memang dah pelampung sak dah. Oh, dia punya gemuk tahu. Tak payah berenang dah. Memang pelampung. Abang dengan terasa ni. Dengan terasa. Kalau terasa secara kebetulan, minta maaf. Ni. Alhamdulillah, RM187,000. Baru ni main pula, ustaz. Tanah sebelah ni, mak saya punya. Saya nak beli boleh tak? Dia kata, mak tak mau jual. Tak apalah, saya nak sewa. Mak tak mau jual. 2 tahun saya tunggu. Tolonglah, bagi saya sewa. Dia tak mau juga, jual tak mau. Mak dia main, tuan-tuan, 2 minggu lepas. Ustaz,
tanah tu ustaz berapa harga? Saya cek-cek 900 ribu. Tak apa ustaz, tanah tu ustaz ambil lah, saya wakaf. 900 ribu. Kita habis seringgit lah. Tu pun aku jamin syurga dah. Oi, duit ni tak laku dah tau. Hampa tahu dah duit laku tak laku macam mana? Ni hampa tengok hak tajam ni. Hampa jolok ni, mata raja tu. Kalau dia buat macam tu, ha, tak laku lah tu. Ini original lagi tuan-tuan. Bubuh lah tuan-tuan. Mana tabung nak bubuh? Jalan lah. Jalan lah, jalan lah. Bubuh pun tak apa lagi tabung tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Itulah harta kita di akhirat. Tuan-tuan nak ceramah macam saya, tak boleh ceramah. Betul tak? Kalau semua boleh ceramah macam saya, siapa nak dengar? Semua nak ceramah, semua ceramah. Siapa nak dengar? Tapi saya boleh ceramah. Jadi lah, tuan-tuan, apa yang tuan-tuan boleh bantu? Saya boleh buat mahat tafiz. Tuan-tuan semua boleh buat ke? Tak lipat. Macam mana? Bantu lah. Dia main tadi tuan-tuan yang cakap derkah tu. Dia perah tuan-tuan. Dia perah apa? Anak dia umur 24 tahun, lelaki seorang. Ada 7 orang anak dia. Lelaki seorangnya duk harap sangatlah anak ni. Anak tu accident mati lah. Jadi dia terlalu ni. Perah ni duk cakap macam tu. Oh, ustaz! Oh, biasa. Ni sama orang penaga tuan-tuan. Penaga ni, anak murid saya. Kalau cakap dengan saya, ustaz! Ya Allah, saya jumpa! Itu biasa. Itu biasa bagi saya. Sebab apa? Sebab itulah yang pengetua saya kata, ustaz, hang didik lah mereka ni. Mereka yang tak mengaji pandai ni lah, esok nak angkat jenazah hang masuk dalam kubur. Hak mengaji pandai ni esok, tengok hang budak. Betul tuan-tuan. Saya balik pada sandakan, duduk sebelah saya. Seorang doktor yang saya mengajak. Saya mengajak kemis, apa nama, fizik. Duduk sebelah. Duduk sebelah saya. Teguk budak macam paper. Buat tak tahu lah. Saya takkan nak teguk dia. Sampai-sampai ayah dia nak ambil dia, jumpa saya. Ustaz, main mana? Sandakan, ceramah sana. Oh, anak saya balik sandakan juga. Ha, anak saya anak murid ustaz. Rupanya anak murid tu hak duduk tadi. Saya kata, "Lah, pak cik tu ke?" "Ha, datang tu anak saya." Saya kata, "Anak pak cik ni duduk sebelah saya tadi. Kok dia nak tegur bodak. Pak cik, anak pak cik seorang doktor." "Ya. Anak pak cik seorang doktor, tapi bukan seorang manusia." Kata, "Manusia macam mana?" Dia duduk sebelah saya tegur bodak. Saya yang ajak fizik dia. "Ustaz," dia pegang tangan cium minta maaf, "Ustaz, maaf saya ustaz. Anak saya doktor bukan manusia." Sebab tu adik-adik, adik jangan nak jadi engineer macam saya, tak ya. Jadi apa? Engineer yang kenal Allah. Adik nak jadi apa? Aku nak jadi doktor, doktor yang kenal Allah. Doktor boleh jadi imam sembahyang. Orang tolak jadi imam. Allahu akbar. Doktor yang boleh apa tuan-tuan? Mandi jenazah mak kita. Doktor, kita mati. Anak aku doktor, tapi dia mandi jenazah mak. Adik boleh mandi tak jenazah mak? Boleh lah. Mandi mandi jenazah senang dia. Senang aja. Mandi orang yang yang hidup susah. Oh. Ni nama budak tu. Adik nama apa? Muhammad Najib. Wah, akbar. Dia betul. Muhammad Najib eh? Oh, akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah Muhammad Najib dengar ceramah. Alhamdulillah. Bentar. Kan? Ni, kita mandi budak umur 2 bulan. Tuan-tuan tengok, senang. Pegang. Allah susah. Mandi mak. Bang, mandilah mak, bang. Walaupun seorang doktor boleh mandi jenazah mak. Kita mandi jenazah mak. Gosok muka dia. Tonyoh mata dia. Ada tak dia buka? Oi, slow eh. Ada? Ada tak? Pegang tangan dia. Oi, sakit tu, sakit tu. Tak ada, buatlah macam mana pun. Kita cuci kemaluan dia. Ada? Ayah kita dah cuci. Oi. Slow lagi. Lama tak guna tu. Amir gelak derai macam lama tak guna. Tuan-tuan. Bang. Jadilah hamba Allah macam mana? Doktor yang boleh jadi imam sembahyang. Kan? Cikgu boleh jadi imam. Cikgu boleh cakap Islam. Alhamdulillah bang. Sebab tu tuan-tuan ingat kita buat hijrah. Sebab tu hijrah tu apa? Min syarri ilal khair. Daripada benda tak elok pada elok. Baik anak muda. Kalau dulu kita teruk hijrah. Kalau dulu kita sembahyang dah tambah. Kalau kita dah semayang tambah sunat bang, kau boleh ibadah tambah. Tak rugi bang. Kalau kita perlu puasa benda, ni kita ambil lah 10 Muharram. Kalau tak boleh ambil 9-10. Kalau tak boleh ambil 10-11. Kalau 10 saja macam orang Syiah depa puasa 10 kan. Kita ambil 9-10. Ataupun kita ambil 9-10-11. Ataupun aku suka tambah tak mohon aku suka ambah aku pening nak. Puasalah kita nak jadi bang. Sebagai amalan kita bang, hijrah bang. Min syarri ilal khair, daripada tak elok-elok. Tuan-tuan renung. Apa yang kita boleh buat bila mati esok kita tinggal? Renung tengok. Alhamdulillah ustaz. Saya ada anak ustaz. Anak saya 7 orang. Semua soleh. Alhamdulillah. Pak saudara saya ni last. Ke 9 dah. Saya ceramah tuan-tuan. 1 jam setengah dah. Pak saudara saya. Dia ada 13 orang anak.
Aksiden anak dia dua orang mati di karangan. Dia tak teriak. Ketika mana tuan-tuan, dia ni yang buat mahatafi saya ni buat. Dia ni hebat tak hebat? Allahu akbar. Hari dia nak mati tu, dia main badminton umur 62. 8 set main badminton. Dia jenis tak takutnya. Kalah nak lagi. Kalah. Jenis beraninya. Kalau kata himpunan bersih tu, polis nak tembak dia depan. Tembak. Perut takutnya. Polis nak tangkap. Tidur depan tu. Kata perisai. Tuan-tuan, dia main malam tu 8 set. Muka pucat. Pangah duduk sah. Esok pi tuan-tuan, malam tu dia mati. Dia mati tuan-tuan. Bila mati, ketika nak mandi jenazah, dia ada 11 orang anak yang tinggal. Anak dia semua anak yang soleh-soleh. Anak nombor 2. Perempuan, ustazah balik Mesir. Anak ni mandi jenazah ayah. Dia kata, apa, Abang I, kami nak mandi. Abang I duduk tepi. Dia kami tahu Abang I boleh mandi. Saya panggil Abang I lah, sebab sepupu. Dia mandi. Dia basuh kepala ayah ni. Sambil duduk gosot kepala ayah ni rambut. Anak ni kata, apa, ya Allah, pernah dalam hidup dia tinggal akan pakai sorban. Pi mana pun pakai sorban, kau jadilah pakaian serban ini mengampunkan dosa dia, ya Allah. Adik agak-agak boleh lah. Ayah kita mati, kita mandi je lah sahaya. Sambil mandi doa. Ni basuh tangan ni, anak nombor 5. Ya Allah, ayah kami ni bukan senang ni. Pecah. Nuh pergi kerja di Pahang. Kerja apa? Kerja kelapa sawit. Balik tuan-tuan, kerja punya susah. Berniaga laksa, berniaga buah. Akhirnya senang tuan-tuan. Ayah kami ni, ya Allah, dia tak pernah, ya Allah, tinggal untuk sedekah, ya Allah. Ni banyak sedekah. Ni kaki dia tempat masjid tu. Tuan-tuan, ketika dia mati, cek-cek dalam bank. Dia ni orang banyak duit. Ada 30 ribu kan. Orang pakat mai jumpa. Ketika nak mati, dah mati ni, saya ikat ni. Muka berseri, putih gebu. Pakai soban punya cantik. Orang mai tengok, Pak Ngahman cantiknya. Dah. Habis ke bumi, pakat mai. Mak Ngah, panggil Mak Ngah lah. Isteri dah, Mak Ngah. Pak Ngahman ni dia wakaf tanah ni. Rupanya markah pokok tampang tu hampir dekat 200 ribu. Tanah tu dia wakaf siapa tak tahu. Markah PAS lah, 300 ribu. Dia wakaf siapa tak tahu. Markah PAS tuan-tuan, satu lagi di Tasik Gelugok. Duit deposit yang dia bayar, 200 ribu. Siapa pun tak tahu. Ni semua ni. Dia tumpah daripada depan main tunjuk. Tu dia wakaf punya banyak. Tuan. Ingat, wakaf tu kif. Terberhenti anak tuntut. Tetapi dia dapat sampailah ke akhirat. Sebab tu tuan-tuan, kalau nak wakaf, wakaf lah masa hidup. Masa mati tak ada dah. Mati aku nak wakaf. Ada dah? Ada dah. Nak buat apa sekarang, bang? Apa yang kita boleh tinggal, yang orang boleh sebut kita? Ada tak? Terenung kan? Ada tak? Ada tak? Tak ada apa pun. No, ada tak? Ataupun kita mati esok, dia berkata apa? Alhamdulillah, mampus dah orang tua tu. Hak tu duduk sekat masjid, gegar mati lah. Rugi kita, bang. Alhamdulillah dia ni lah duk anjur program. Dia lah duk bawa ustaz. Alhamdulillah makmur. Dia dah tak ada dah. Allahu akbar. Tuan-tuan ingat tak di Seredang yang mati sujud? Di antara orang yang banyak ada program ilmu, dia mati sujud. Ingat tak Ismail sepanjang? Ada seorang tanya. Tok Guru nak tanya, macam mana orang yang mati baik? Orang yang mati baik di antaranya orang yang mati sujud. Dia baru duk ulas. Tak dan habis ulas. Orang yang tanya tu mati dah. Kita tengok dalam YouTube. Agak-agak lah tuan-tuan. Kita boleh lah macam tu. Doa banyak-banyak tuan. Kalau saya mati dulu, saya nak tarik tuan-tuan masuk syurga. Saya tarik hak depan ni dulu. Hak belakang lambat lah. Sebab daripada duduk belakang, lambat sikit lah. Hak luar lagi lah. Kalau tuan-tuan, mati dulu tuan-tuan jangan lupa. Ustaz Abdullah Khairi lah. Tarik sama masuk syurga. No? InsyaAllah. Jadi yang duduk ni pahala besar. Yang berdiri lagi pahala besar. Buat dulu berdiri tu. Jadi yang berdiri tu terus dah berdiri. Kerana pahala besar tuan-tuan. Jadi insyaAllah sejam lebih dah kita dengar ceramah ni. Letak pada diri tuan-tuan. Hidayah milik Allah. Kita cuma boleh ceramah aja. Saya menyampaikan macam Nabi SAW. Dan saya juga nak ubah diri saya untuk jadi yang lebih baik daripada yang semalam insyaAllah. Kita jumpa lagi. Saya mohon maaf jika ada silap dan salah. Yang baik kepada Allah. Yang lemah kelemahan saya. Jangan lupa tuan-tuan. 14 hari bulan. Saya promote dah. 14 hari bulan tepi jalan. Tudung Farida tu. Dia yang anjur. Saya Dr. Izhar Arif. Dengan Ustaz Haryanto. Dan persembahan qasidah daripada Ma'at Tafi saya. 14 hari bulan malam. Pukul 9 lepas Isyak. InsyaAllah datang ramai-ramai. Tuan-tuan. Tidak nak parking problem. Di dataran tu lah. Tudung Farida tu. InsyaAllah. Dan siapa yang ada di Perlis. Jangan lupa. 15 hari bulan. Kami yang tiga ni. Akan terus ke Masjid Syahrani. Forum di sana. Masjid Syahrani dekat Kuala Perlis.
InsyaAllah. Jadi saya rasa setakat itulah ceramah saya pada malam ni. Kalau siapa yang nak bantu mahat tafi saya, tuan-tuan pergi tengok dekat parking imam tu, ada saya bawa produk gel. Gel ni bagus dia, siapa nak pergi Mekah apa sapu bagus. Sakit orat apa semua bagus. Macam makcik duduk tu kan, makcik sapu nanti dia berdiri. Sapu-sapu tu terus turun masuk dalam kubur. Tak ada melawak. Dapat RM25 tuan-tuan bantulah mahat tafi saya. Saya ucap terima kasih. Satu rakat pantun, ubi kledek, ubi kayu. Tuan-tuan semua, I love you. Kita jumpa lagi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.